Nabi sanggup susah demi Islam. Nabi sanggup dihina demi Islam. Nabi sanggup dipulau demi Islam. Nabi sanggup menumpahkan darahnya demi Islam. Hari ini kita macam mana tuan-tuan? Sanggup tak kita ni menggadaikan nyawa kita demi Islam? Tak payah sembang lah. Sembang boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nasta'ghfiru. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu falamudillalah wa man yudlil falahadiyalah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك وكرِّم وعظِّم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan, agama ni satu amanah yang Allah Ta'ala pernah tawarkan. Nabi ni tuan-tuan, bila Nabi wafat, Nabi tinggal kepada kita satu tanggungjawab yang besar, iaitu memelihara agama Islam yang diperjuangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bermati-matian. Tuan-tuan cuba tengok bagaimana Nabi jaga agama Islam. Nabi sanggup susah demi Islam. Nabi sanggup dihina demi Islam. Nabi sanggup dipulau demi Islam. Nabi sanggup menumpahkan darahnya demi Islam. Hari ini kita macam mana tuan-tuan? Sanggup tak kita ni menggadaikan nyawa kita demi Islam? Tak payah sembang lah. Sembang boleh. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran berulang-ulang kali, Allah Ta'ala ulang ayat, wajahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Allah Ta'ala sebut, berjihadlah kamu pada jalan Allah bi amwalihim, dengan harta benda kamu. Allah Ta'ala letak tartibul ayat, susunan ayat, amwalihim dulu baru wa anfusihim. Allah Ta'ala minta dulu dengan agama ni Pak Long, tuan-tuan. Sini memang orang perempuan tak ada. Oh, sana. Tak nampak. Saya ingatkan Kelang ni memang tinggal orang lelaki lah. Orang perempuan tak ada. Ada juga lah. Jarang tengok surau tak ada Muslimah ni. Saya baru nak sembang cara orang lelaki. Ada agak orang perempuan tak boleh. Eh? Cuba tengok Pak Long. Allah Ta'ala letak. Untuk Islam, aku nak minta harta benda hampa dulu. Aku tak minta nyawa. Ni malam ni kita akan buat pelancaran dana malam ni tuan-tuan. Sagilah. Tuan-tuan tunggu sat. Duit tu cari dulu. Dengar kata surau kita nak tambah bahagian belakang tu. Kita nak tengok demi agama. Tuan-tuan sanggup tak buat keluar RM2? Ha? Dalam poket ni ada 50, ada 100, ada 10, ada 5 ringgit, ada 1 ringgit. 2 saat daripada sekarang saya nak tanya, yang mana yang nak awak keluar? Jawab tiap-tiap dengan nombor saya.
Ramai dah orang mohon saya 4 hari lepas mohon mati. Sering je. Kelang sama kodiang serupa. Ha? Kalau ada duit pecah, duit shilling tu, yang tu dia nak bagi. Macam mana kalau harta benda tuan-tuan tak boleh nak gadai, tak boleh nak korbankan demi agama, macam mana yang tuan-tuan nak boleh korbankan agama ni dengan nyawa tuan-tuan? Sebab tu Allah Ta'ala kata, berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan harta benda kamu dan nyawa kamu. Kalau harta benda lepas, nyawa insya-Allah. Tuan-tuan cuba tengok para sahabat tuan-tuan. Tuan-tuan cuba tengok para sahabat. Bila mana seruan untuk Islam, Sayyidina Abu Bakar, dia sanggup berikan harta benda dia kepada Islam. Sampai ditanya, wahai Abu Bakar, apa yang tinggal lagi kepada kamu? Dia jawab, yang tinggal kepada aku adalah Allah dan Rasul. Yang tu yang tinggal. Untuk Islam. Hari ini tuan-tuan kita Allah, dia main masjid, dia main surau, dia tengok tabung makin besar. Dia kata haram jadah sungguh, dia kata puak surau ni. Tukar-tukar AJK baru, tabung makin besar. Aku terajang dengan AJK, dengan tabung lagi. Tuan-tuan, ni bukan cerita orang Kelang lah. Tak. Ni cerita orang Ulu Kelang. Orang Kelang, lebih kurang ya. Dengan harta ni nak bagi pada Islam. Sebab tu Islam ni tanggungjawab untuk kita jaga. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala cerita, A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sadaqallahul 'azim. Ayat ni tuan-tuan Allah Ta'ala cerita, amanah tanggungjawab ni Allah Ta'ala pernah offer, Allah Ta'ala pernah tawarkan kepada langit, bumi dan gunung-ganang. Tanggungjawab ni ada amanah yang Allah Ta'ala offer kepada langit, Allah Ta'ala tawar kepada bumi, Allah Ta'ala tawar kepada gunung-ganang. فَأَبَيْنَا أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا. Tapi malangnya gunung ganang, bukit bukau, langit bumi tak berani nak menerima amanah ni. Tetapi yang berani nak memikul amanah ni, kata Allah, manusia. Wa hamalahal insan, yang sanggup nak menerima tawaran amanah ni nak dipikul adalah manusia. Yang Allah Ta'ala sebut, yang kata manusia ni, di antara dua sifat jelek mereka, apa dia? Innahu kana zaluman jahula. Di antara perangai dan sikap manusia ni, zaluman, suka melakukan kezaliman, jahula, bodoh. Ni sifat manusia. Ulama tafsir menafsirkan, apa dia yang dikatakan amanah? Yang ditawarkan oleh Allah kepada langit, yang ditawarkan oleh Allah kepada bumi, yang ditawarkan oleh Allah kepada gunung ganang, yang tidak berani mereka untuk menerima. Ada 8 amanah dia tuan-tuan. Ni amanah-amanah ni bukan parti amanah negara, amanah tanggungjawab ni. Payah nak sebut tuan-tuan ni, kadang-kadang silap sebut, orang silap faham. Kita kata tawar amanah-amanah, dia duduk nampak parti mazhab Buddha. Ni tanggungjawab yang Allah Ta'ala bagi ni. Bolehkah sebut macam tu? Macam marah ya pun. Tawaran ni Allah Ta'ala pernah tawarkan. Yang pertama tawaran amanah tersebut, apa dia tuan-tuan, tanggungjawab tu? Yang pertama dikatakan Al-Quran. Ulama tafsir menafsirkan Allah Ta'ala pernah tawarkan tanggungjawab untuk menjaga Al-Quran ni kepada langit, kepada bumi, kepada gunung ganang. Tapi mereka tak berani nak menerima. Yang berani menerima ni manusia. Al-Quran tuan-tuan ni, yang ada dekat tuan-tuan ni, tuan-tuan tahu tak? Ini tanggungjawab. Tuan-tuan bisa dengar kan? Tanggungjawab, tanggungjawab, tanggungjawab. Bisa dengar tak? Bisa kan? Tuan-tuan ni faham ke tak saya cakap ni? Nampak je tuan-tuan tak faham. Muka je nak mati. Ya tengok kan? Tuan-tuan kan dapat serius sangat. Saya tengok pun stres lah muka. Relax. Pilihan raya lambat lagi, relax lah.
Dia kata malam ni ada Ustaz nak bubuh. Ha, tunggu Ustaz. Tak kira ku bubuh lah, tunggu Ustaz. Awal lagi. Saya mesti balon ni, tak balon saya balik tidur tak lena kan. Saya mesti balon ni yang mampu nak jadi apa pun. Alang-alang menyeluk perkasaan biar sampai ke pangkal lengan. Alang-alang ceramah biar hentam mereka sampai lunyai. Betul ke tak? Ni bukan zaman nak belapik dah. Zaman perang lah. Apa nak jadi? Jadi lah. Punya pasal lah. Tunggu dulu. Sekejap lagi ada. Saya nak hentam buat-buat ke pihak harbi ni ada. Tunggu sekejap. Mesti dia bubuhnya tuan-tuan. Kuliah saya kata tak ada bubuh. Tu bukan kuliah Ustaz Usam lah. Saya bukan jenis duk main duk ceramah keluarga bahagia. Tu bukan zaman dia dah. Islam duk kena maki siang malam. Duk kira keluarga bahagia lagi. Nak bahagia apa kalau Islam tak bahagia? Betul tak? Tuan-tuan ya, kita kena ada konsep 8S untuk mewujudkan keluarga bahagia. Tuan-tuan mangkit buh penerajang tengah belakang. Duk kira keluarga bahagia aku Ustaz. Ha, Islam duk kena hina. Duk kira keluarga bahagia lagi. Bubuh ya. Tuan-tuan, Al-Quran tu tanggungjawab dan amanah. Sebab tu amanah ni tuan-tuan, setiap benda yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, nama dia tanggungjawab. Tuan-tuan tahu tak tanggungjawab ni apa dia? Tanggung di dunia, jawab di akhirat. Tu makna tanggungjawab. Sebab tu dia guna perkataan tanggung, jawab. Hang tanggung di dunia, hang jawab di akhirat. Itu makna tanggungjawab. Sebab tu tuan-tuan cuba tengok nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita Pak Long. Semuanya tanggungjawab. Nikmat umur, tanggungjawab. Jangan duk seronok umur panjang. Nak kena jawab pun panjang depan Allah. Malaikat tanya mati umur berapa? 94 ya Allah. Awak siapa ni? Contoh. Tuan-tuan duk buat gelak ni. Yang punca saya duk kena gam ni. Saya tak kata apa tuan-tuan duk cakap. Itu yang di Pulau Pinang saya kena buat keluar sorat tu. Mari saya pergi khutbah. Dia tanya Ustaz macam mana sorat buat keluar tak pergi Ustaz masuk. Masjid betul tak? Saya kata yang tak boleh masuk sorat. Orang tak apa. Cara ni heran lah. Tak kisah saya akan ulas cerita ni tuan-tuan. Tunggu Ustaz. Umur tanggungjawab sebab tu Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat daripada Imam At-Tirmizi, hadis hasan sahih. Nabi kata pada dia, la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala 'an 'umrihi fi ma afna. Tidak akan berganjak kaki hamba Allah, seseorang hamba Allah pada hari kiamat. Kita bangkit di akhirat kelak, balik hari kiamat nanti tuan-tuan, hari akhirat nanti. Tuan-tuan akan pi ke padang mahsyar. Saya pun akan pi. Semua kita akan pi di padang mahsyar kelak. Manusia yang Allah Ta'ala pernah hidupkan di dunia sampai manusia yang terakhir sekali mati akan bangkit di padang mahsyar kelak. Tuan-tuan jangan risau. Atas dunia tuan-tuan duk dengar nama tapi tak nak jumpa. Siapa dia? Abu Lahab ada di padang mahsyar. Abu Jahal ada di padang mahsyar. Saya duk dengar nama ya Ustaz, tapi orang tak nak tengok siapa dia? Mat Sabu Ustaz. Ada di padang mahsyar. Atas dunia tuan-tuan tak nak tengok dia. Menteri pertahanan kita. Kan? Yang kita banggakan. Elephant fight with elephant. Grass will suffer. Dia akan ada. Tuan-tuan sebut satu nama di atas dunia yang tuan-tuan pernah tengok. Yang tuan-tuan, tak pernah tengok tapi pernah dengar, akan muncul. Ustaz, saya ada dengar nama Hajjaj Yusuf Al-Thaqafi. Ada di padang mahsyar. Saya masa duduk right atas Pak Isa, kata lima tu saya duduk mengajak dulu. Cerita lah pasal Hajjaj Yusuf Al-Thaqafi. Tuan-tuan saya dengar nama dia. Seorang yang zalim gila babi tuan-tuan. Bila kita buat soalan Pak Isa, budak ni dia tak hati nak tulis Hajjaj Yusuf Al-Thaqafi. Dia tulis bawah tu Haji Yusuf Kopi. Dia tulis tu. Hajjaj Yusuf Al-Thaqafi ni dia tulis Haji Yusuf Kopi. Kita balik bertemu dengan Allah. Pada masa tu, kata Nabi, Allah Ta'ala akan tanya kepada kita empat soalan. Yang pertama, Allah Ta'ala akan tanya kepada kita, an umrihi fi ma afna, umur hang berhabis ke mana? Allah Ta'ala akan tanya, hei manusia, hei hamba. Dia tanya, hei Husam. Ya Allah.
Dulu umat habis kot mana? Umat hang wapa mati dulu. Kita pun habak. Saya lah tuan-tuan, umat saya sekarang 29 tahun. Muka nampak macam 48. Nasib saya lah. Umat muda muka tua. Saya dilahirkan sebelah hari bulan 4 tahun 90. Ni baru 2019. Makna umat saya 29. Tapi muka macam 48. Orang muda, muka tua. Ada orang tua nampak muda. Itu anugerah. Saya pun anugerah jugalah. Umat muda muka tua. Saya ceramah dekat satu tempat di Kedah. Habis ceramah duk makan. Satu Pak Long tu dia tanya saya. Dia kata, ustaz ada lagi umat 50. Saya kata, haram jadah orang tua ni. Buta perut semua. Tak terkeluar lah dalam hati. Yalah kata kita duk makan. Haram jadah orang tua ni. 50 kan? Kalau dia tanya 35, saya tak kecil hati lagi. 50 kali dah hentam. Umat muda muka tua nak buat jenah Pak Long. Ada orang umur tu tua tapi nampak muda. Hak tu anugerah. Allah Ta'ala akan tanya, hey Husain. Saya Husam, Nuh Husain. Dan saya ceramah dekat satu masjid di Ampang. Cerita ni sebelum pilihan raya dulu ni. Ceramah-ceramah ada satu Pak Long tu. Bila saya duduk dah, dia kata dijemput yang bagi Ustaz Husam untuk menyampaikan ceramah. Saya pun bangun nak mai kat meja nak kuliah. Ada Pak Long tu dia duduk depan, dia bangkit dia nak keluar. Selisih dengan saya, saya suarlah tangan, nak berjabat tangan. Dia tengok-tengok saya, dia kata, "Tobat!" Saya pun terkejut, kenapa saya pula orang tua ni? Hang menang parti mana yang hang nampak buat apa? Saya kata, Pak Long silap orang dah tu. Nuh Husam Musa. Dia pun diam. Yang ni, saya Husam Badaruddin, Kedah, yang nu Kelantan. Dia tengok-tengok, dia kata, nama sama perangai pun serupa. Dia belah keluar lagu tu. Haram, kata orang tua ni. Dia tiba lagu tu. Nama sama perangai pun serupa dia lah. Malaikat akan tanya, hey Husain, umur berapa dulu mati? Aku mati umur 58, ya Allah. Umur hang buat apa? Sebab tu Pak Long. Pak Long, jangan bangga umur panjang. Tapi amalan kita macam mana? Kan Nabi kata, khairukum, sebaik-baik orang di kalangan kamu, mantala umruhu, barang sesiapa yang Allah Ta'ala panjangkan usianya, wahasuna amaluh, dan baik amalannya, perbuatannya. Ni orang yang baik. Kalau umur panjang, duk minta kedarah arak, duk isap rokok, tak habis-habis. Masimang BMF. Utama produk muslim, duk sembang kawan dia, minta isap rokok. Akulah produk kapiak aku tak beli dah lah. Aku tak makan lah. Semua produk muslim. Tanya dia, rokok yang hisap tu keluar dari mana? Kilang Haji Maknuk kah? Rokok yang duk hisap rokok tu keluar dari mana? Kilang Haji Maknuk kah? Duk sembang BMF. Ni tuan-tuan, kalau saya tak silap, baru ni lepas viral mana? Fatwa Selangor kot. Vape haram. Vape haram. Dia duduk tengok dekat kedai tu, lepas tulis rokok. Dia kata yang tak boleh hisap rokok, vape tak apa. Berkepui Islam. Vape pun haram. Tak ada lagi lah yang buat flavor vape tu keluaran kilang Islam. Tinggal-tinggal lah. Jangan tinggal terus, kot mati. Sungguh rokok ni bukan boleh berhenti terus, entah mati. Dia tak mati orang, dia mati pucuk. Dua tu lah. Slow tinggal. Umur berapa hang mati dulu? Jaga. Tuan-tuan, jangan duk seronok umur panjang. Tapi usia kita tidak diisi dengan keberkatan. Imam Al-Ghazali rahimahullah, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, dia kata pada dia, bila kamu nak berdoa untuk panjangkan umur, mohon kepada Allah, panjangkan umur di dalam keberkatan. Ya Allah, ya Tuhanku, panjangkanlah umur aku, ya Allah. Tak mau. Yang Imam Ghazali kata, ya Allah, panjangkan umur aku di dalam keberkatan. Biar umur panjang, Al-Quran pun hebat. Ni tanggungjawab yang pertama. Kalau malaikat tanya mati umur apa? 60, ya Allah. Allah Ta'ala tanya, 60 hang mati, berapa surah duk ada dalam dada? Belum. Kuliah pun duk baca lakum tak jumpa, kacau.
Ambut takbut makbut takbut ambut takbut makbut takbut ambut takbut makbut takbut lakum tak mai. Jadi imam wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum. Dia pun heran pasal apa yang kuliah panjang pada waktu duha pula dah malam ni. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Yang bini belakang kecil manis baru orang tua ni bila nak habis dia kata yang aku nak terkecil. Wala ana abidum ma abattum wala antum. Cucu ngaji pasti lintas kat belakang lakum baru dia jumpa. Tu pun sembang aku ni kalau mati kompom syurga. Malaikat kata pak hang syurga dia kata. Allah Ta'ala nak tanya balong. Sebab tu Imam Nawawi dalam kitab Al-Azkar, dia kata apa dia? Empat surah yang kena dalam dada. Pak Long, balik mengapa? Balik mengapa Pak Long? Sebelum mati ni, yang pertama Yasin, yang kedua Kahfi, yang ketiga Sejadah, yang keempat Insan. Apa? Apa? Ni tanggungjawab amanah yang Allah Ta'ala pernah offer kepada langit. Dia tak mau. Sebab langit tahu tanggungjawab nak memelihara Al-Quran bukannya senang. Sebab tu tuan-tuan, kita dengan Al-Quran ni ada tanggungjawab dia, hak yang kita kena tunai. Tuan-tuan ingat senang-senang, ingat saja-saja Al-Quran Allah Ta'ala waktu turun tinggal dekat Nabi, Nabi tinggal dekat kita. Kalau buka dalam kitab-kitab para alim ulama, mereka kata Al-Quran ni dengan kita ataupun kita dengan Al-Quran ada tanggungjawab yang kita kena tunai sebelum mati. Ada 6 hak yang tuan-tuan kena tunai dekat Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran ni kena belajar. Pak Long, belajar Pak Long. Khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allama, kata Nabi. Sebaik-baik orang di kalangan kamu, tadi Nabi abak dah. Orang yang paling baik di kalangan kamu, orang yang banyak umur dalam keberkatan, yang banyak buat amalan baik. Ni Nabi kata pula, sebaik-baik orang di kalangan kamu, man ta'allama Al-Quran, barang sesiapa di kalangan mereka yang belajar Al-Quran. Wa'allama, ada ilmu pergi mengajak ke orang pula. Belum belajarlah abang, adik, belajarlah Quran. Quran ni kena baca ikut tajwid, kena ikut hukum, bukan baca ikut suka. Ni tuan-tuan ni adik-adik kita ni Mahat Tafiz lah. Mahat Tafiz apa nama? Nama sekolah nama apa? Ha? Raudatul Quran. Tu dia. Nama pun hebat, Taman Al-Quran. Tuan-tuan cuba tengok ni, kepala halui-halui ni. Allah, tak mahu yang tu lagi kecil adik bangkit. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Bangun. Tuan-tuan tengok kepala azak mana tu, 30 juzuk nak apa? Hak kepala besar ni berharam tak apa ni. Ni kepala kecil nak apa? Adik duduk depan adik. Mari duduk depan. Hang tu dah lah halui yang duduk dekat hang duduk depan. Ha duduk. Ha, umur apa? Dah jam 4. Umur apa jam 4? 10 tahun. Berapa juzuk dah? 30. Ha. Padahal berapa juzuk 30 betul tak? Ha, jangan nak umur aku. Aku terkena dah itu. Besar ni. Saya habis baca khutbah di Sungai Petani. Habis-habis mayang depa mai salam saya. Salam-salam kecil macam ni. Saya kata adik umur apa? Yang ni umur 10, yang ni 7 tahun. Umur 7 tahun. Allah. Tahfiz. Ha. Apa 30 juzuk dah? Apa berapa juzuk? Dia kata 30. 30 dah apa? Allah, saya peluk, saya cium tak tengok. Ustaz dia mai pun saya peluk. Ustaz tu tahniahlah boleh ajak budak besar ni. Dah 30 juzuk. Ustaz tu kata tak. Baru apa juzuk ke 30. Dia kata haram budak ni. Hidup-hidup am kena arut. Tu saya tak percaya. Ah, malam ni saya dah terkena dah. Tuan-tuan cuba tengok budak-budak ni tuan-tuan ni. Kita tak boleh hafal Quran, kena sayang dekat mereka. Hak menginfakkan diri untuk hafal Quran. Ha. Kita dah tak hafal Quran. Ni dia tuan-tuan cuba tengok. Sebab tu adik-adik, nak hafal pi belajar dulu. No, waris-waris yang main hantar anak-anak kat Mahat Tafi ni, dia jangan duk kisah nak pergi apa ya. Dia main-main hantar budak tu duduk 4, 5, 6 bulan, dia tanya berapa juzuk dapat.
Budak tu kata, tak tahu ustaz, tak pergi apa hari, ustaz duduk suruh baca dulu. Mai marah ustaz, apa saya bukan nak main suruh baca, saya nak suruh mengajak dia pergi mengapai. Betul lah nak hang tu baca pun tak betul. Kalau dia mengapai, dia baca tak betul, duduk bawa tak betul, itulah apa tanya. Ada mahatafis tahun, dia tak pergi mengapai. Apa betul tu bacaan? Doa Ar-Rahmanir-Rahim. Bolehlah baca api tak betul. Ar-Rahman, Ar-Rahman. Macam mak puak dia, Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, duk mana Pak Long? Kelang, patutlah pun. Tak percaya, cuba tengok bulan Ramadan, hak duk tadarus. Oh. Semua lah kita dengar tuan-tuan, selerok dia baca. Ha? Pa'tarapau. Kita kata mana ada pa'tarapau dalam Quran yang ada fa'tarafu. Boleh kata dia pa'tarapau. Saya kalau pergi tazkirah Ramadan ke, habis-habis main tarawih tu tazkirah, lepas tazkirah duk makan tabak kat luar. Kalau surau masjid, jenis tadarus duk baca Quran guna mic, saya semak perut dengar. Semak lah tuan-tuan dengar. Betul orang tegur marah pula. Dia baca orang tegur, dia baca orang tegur, dia marah. Ini aku meluat baca dengan hampa. Aku baca hampa tegur, aku baca hampa tegur, hampa baca aku tak tegur pun, dia kata. Ah. Dia marah pula. Dia baca orang tegur, hampa baca aku tak tegur pun. Dah betul ni, nak tegur, nak tegur apa. Sebab tu kena belajar malam. Tak payah duk malu lah. Ustaz, saya ni dah tua dah ustaz. Lagi tua, lagi kena belajar. Malu buat apa tuan-tuan? Kita ni jahil. Dia seumpama penyakit tuan-tuan. Tuan-tuan ada penyakit. Tuan-tuan malu apa nak pergi cerita kat doktor. Kata tuan-tuan ada penyakit. Dia takut ada orang dia ada penyakit. Tapi dia takut nak cerita. Dia pergi kat doktor. Doktor kata ni jadi jana pakcik. Ish, tak tahu nak cerita. Dia takut. Doktor kata ceritalah saya nak tahu tak kita boleh bagi ubat. Dia kata tu doktor saja. Dia kata bukan tak tahu kot penyakit apa. Aku bukan ahli nujum. Doktor dia mesti kena cerita jadi jana tu Pak Long. Tak tahulah jadi macam tak selesa lah kerja. Duk kencin memanjang ni pasal apa tak. Doktor kata betul lah pakcik pun kena kencin memanjang tu. Yang kencin memanjang lah kata. Dulu kata nak tanam GST ni, arwah makin pula dah kan. Ni jadi jana Pak Long. Tak tahulah kepala jadi kembang. Cek-cek darah tinggi. Mau tak kembang Pak Long. Tuan-tuan takut apa? Bila tuan-tuan sakit nak pergi cerita kat doktor, malu apa? Macam jahil nak pergi belajar, malu apa? Sebab tu dalam menuntut ilmu ni kena buang sifat malu. Kena buang. Mai jumpa tuan-tuan imam kita. Ni saya nak belajar Al-Quran ni. Pakcik nak belajar Quran. Sama sikit bukan pakcik nak Tan Sri. Oh Tan Sri nak belajar Quran. Yes. Tan Sri nak mula baca macam mana? Daripada mula, ai tak boleh langsung. Buka balik. Iqra satu. Bismillahirrahmanirrahim. Insya-Allah hebat Tan Sri kita baca. Alif di atas A, alif di bawah I, alif di depan U, A, I, U. Santaklah. Belajar malu apa? Tuan-tuan, sebab yang ni Allah Ta'ala nak tanya. Hang malu di dunia, hang akan derita di akhirat kelak. Betul atau tidak? Nak malu apa? Dah tak boleh. Nak malu apa? Dah bodoh. Ngaku je lah. Nasri baca. Ni semangat dia haram tak boleh baca. Duk hantar anak main mengaji tahfiz. Duk hantar cucu main mengaji tahfiz. Baru nak ada kesedaran. Tu macam ada Datin Seri, dia pergi hantar cucu dia mengaji di pasti. Baru nak ada sedar agama. Dulu dia tak ada. Ngaji pun tak ada agama. Ni cucu dia nak hantar agama, bagus lah. Main hantar dengan dia pun bubuh selendang, rambut kemang macam periuk nasi tumpah. Dengan beg guci duduk ni pi. Ustazah pasti tudung ditup pas semua. Puan Seri nak hantar anak. Ni I punya cucu, bukan I punya anak. Okey cucu ya nak hantar ngaji di pasti. Yes. Cucu Puan Sri nama apa? Nama Tony. Puan Sri. Nama apa Puan Sri? Tony.
Astaghfirullah. Budak ni Islam ke Kristian? Astaghfirullah. You jaga you punya mulut ya ustazah. Eh sama nanti. Dak nama Tony ni selalu Kristian. Kristian apa anak cucu ai Islam? You ni ustazah apa? Ai ambil daripada Quran, you know? Nama cucu ai ni ai ambil daripada dalam Al-Quran, you know? Oh, ambil daripada mana saya tak pernah jumpa pun. Ish, you bodoh lah ustazah. You cuba baca. A'udzubillahi minasyaitani. Tony tu cucu ai. Ikut suka mak bapak dia ya, bubuh nama. Ustazah kata dalam Quran ada iblis, awak tak boleh nama cucu hang iblis, dia kata. Dia duk kira nak bagi cucu dia yang mengaji Quran, dia haram tak? Maklum, ni tanggungjawab yang pertama. Hak kita dengan Al-Quran. Kena buat apa? Yang pertama, kena belajar Al-Quran, kena belajar. Belajar. Yang kedua, tadi saya kata ada berapa? 6. Yang kedua, dah belajar kena baca. Tolong tuan-tuan, saya nak minta ni, saya main kempen dekat tuan-tuan ni. Saya nak kempen dekat tuan-tuan ni. Tuan-tuan tolong saya. Apa dia ustaz? Tuan-tuan, tolong kita berjanji. Kita berazam. Jangan menazak, berazam. Azam apa dia? Bermula daripada besok, kalau ada lagi usia kita. Ataupun malam ni. Malam ni, malam ni, malam ni, sebelum tidur. Kita berazam. Aku nak baca Quran sehari semuka. Boleh ataupun tidak tuan-tuan? Kena buat dah. Disiplin, aku macam mana pun sehari semuka aku nak baca Quran. Boleh? Orang Kelang boleh? InsyaAllah kena janji. Kalau tuan-tuan tak boleh bagi masa dengan Al-Quran di dunia, tuan-tuan ingat Al-Quran nak bagi masa dengan tuan-tuan di akhirat kelak? Hak? Al-Quran dia boleh tolong kita, maklum. Di akhirat kelak Al-Quran boleh tolong kita. Syafi'un musyaffa'un. Sebab tu Nabi kata, Al-Quran ni Nabi kata, dia boleh tolong kamu di akhirat kelak. Wa man ja'alahu imamahu qadahu ilal jannah. Siapa yang dalam hidup dia di dunia, dia meletakkan Al-Quran ni di depan. Apapun Al-Quran, apapun Al-Quran, wa man ja'alahu imamahu, dia meletakkan Al-Quran di depan. Di akhirat kelak Al-Quran akan pegang tangan dia, bimbing dia masuk ke dalam syurga. Faman ja'alahu khalfahu, siapa yang atas dunia ni dia tak peduli dengan Al-Quran. Al-Quran ni terkebelakang dalam hidup dia ni, Al-Quran terkebelakang. Saqahu ilan nar, Al-Quran akan terajang dia masuk dalam neraka di akhirat kelak. Tentang nak yang mana? Allah paklum. Semuka 10 minit pun tak sampai. Betul ke tak? Semuka. Innal ladhina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam. Kalau gutu punya baca semuka 10 minit pun tak sampai. Nah, tapi jenis kokak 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 tu hantar ya baca semuka. Dua baris sudahlah. Pergi semuka seminggu tak habis, baru keluar rumah seminggu. Kokak kokak wa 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 man wa tahwa min batahanu zukun man wa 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 man wa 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 laki dia main duduk tepi wal padang pasiru eh. Nak boleh sebut waman pun semalam baru boleh sebut. Baca apa long? Belajar. Sebab tu Al-Quran ni dia banyak. Al-Quran ni dia banyak ilmu. Yang pertama kena belajar ilmu tajwid. Kena belajar ilmu tajwid. Dah belajar ilmu tajwid, belajar pula yang kedua tarannum. Baca Quran. Nabi kata alaikum bitaghanni. Quran ni kalau baca kena berlagu baru sedap. Baca Quran kena berlagu. Ustaz, saya tak reti nak berlagu. Nabi ajak bagi panjang belakang kira lagulah. Sebab apa tuan-tuan? Nak membezakan di antara ayat Al-Quran dengan syair. Lepas tu kena berlagu. Saya tak erti ustaz nak berlagu. Okey, baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi lagu tak? Panjang belakang. Alhamdulillahirrabbilalamin. Jadi lagu ke tak? Ar-Rahmanirrahim.
Rahim. Bagi dia kan tanda ni. Maliki Yaumiddin. Okey lah tu. Lagu apa tu? Mana nak tahu? Kira sedap surah. Jangan duk pitutuh pun lagu dangdut pula baca Quran. Jangan duk berjalan menari makmum belakang ni. Dia duk minat dangdut. Dia menyanyi pun dangdut. Baca lagu pun dangdut. Menari pun belakang. Baca. Bagi ada. Lepas tu dah belajar taranum. Tambah lagi. Mengaji pula ulumul Quran. Tafsirul Quran. Kena tahu ayat ni untuk apa. Ayat ni pasal apa. Tu nama dia tadabbur. Ni. Yang kita duk cerita ni. Tadabbur. Tadabbur yang tuan-tuan duk dengar bulan Ramadan tempat longan. Bulan mentadabbur Al-Quran. Ni dia. Baca. Dah baca nombor tiga, kena mengapal. Haa, ni budak-budak ni duk buat ni. Ngapal ni, dia duk bapal. Sengguk, sengguk, sengguk. Ingat depan, lupa belakang. Ingat belakang, lupa depan. Depan ingat belakang, ingat tengah-tengah lupa. Betul tak? Haa, jenuh jekah ustaz tu. Bodoh! Memang hari ni ayah saya kata hari bodoh saya ustaz. Jadi labu-labi budak ni pun. Hapal, Pak Long. Apa Pak Long? Korang-korang balik nanti ada jugalah nak bungkus dengan kita duduk dalam kubur Pak Long. Duduk dalam kubur bukan ada peneman. Tuan-tuan kena ingat lah. Bisa dengar tak istilah ataupun satu perkataan nama dia amal soleh? Bisa dengar lah. Bisa dengar tak amal soleh? Bisa dengar kan? Kita duduk di dunia nak kena cari amal-amal soleh. Tuan-tuan tahu tak amal soleh ni? Kata ulama' dia pecah kepada dua. Ada amal soleh yang nak duduk dengan kita dalam kubur. Ada amal soleh yang dia tunggu kita dekat pada masyarakat. Ni yang kita duk cari ni. Pak Long kena belajar. Bila ustaz tu kata, kita kena cari amal soleh. Kena cari amal soleh. Amal soleh ni dia ada dua. Ada amal soleh. Dia tak duduk dengan kita dalam kubur. Dia terwih. Tunggu kita di padang mahsyar. Dia duduk nanti di sana. Ada amal soleh yang akan dibungkus dengan kita duduk dalam kubur. Antara yang nak kena bungkus duduk dengan kita dalam kubur, Al-Quran. Ha, ni yang kita nak lancar satu lagi, sedekah. Ha, ni nak duduk dengan kita dalam kubur juga. Batu sedekah ni jangan duduk kira sangat. Tuan-tuan cuba tengok nak. Kita bila nak mati, tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, orang akan minta bagi panjang masa, fa'asaddaqah, benda pertama dia nak buat, dia nak sedekah. Dia tak habang ke Allah bagi dia panjang sikit lagi, ya Allah, nak sembahyang Isya, waktu dah masuk. Ni duha tak buat lagi hari ni, tak ada. Fa'asaddaqah, aku nak sedekah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab yang ni nak memudahkan kita waktu mati. Nak teman kita dalam kubur. Sebab tu sebagai buah yang cantik kepada tuan-tuan, saya nak lancarkan tabung pembangunan bagi projek meroboh dan membina semula sebahagian ruang solat Surau Al-Hidayah, Bandar Bukit Tinggi, Kelang. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan tabung ke petugas? Petugas? Ha, mana petugas? Masuk petik derma. Tuan-tuan, saya selalulah duduk lancar derma ni. Yang mana dia buat tak tahu dua hari lepas tu mati. Banyak dah tuan-tuan. Jadi saya tak mahu benda tu berulang pada tuan-tuan pada kali ini. Ha, jadi petugas kita jalan slow-slow. Nak slow-slow jalan. Yang mana tak bubuh, berhenti lama sikit. Pak Long rabar-rabar bubuh lah. Pak Long kena banyak mana nak banyak narok. Bubuh dululah. Nah, insyaAllah. Slow-slow. Tak payah duduk kelanggabut. Slow-slow. Saya ceramah dulu. Slow-slow yang berjalan. Tuan-tuan. Al-Quran nak duduk dengan kita dalam kubur tu, Pak Long. Ni yang kata Al-Quran nak duduk dengan kita dalam kubur. Sebab tu apa lah Pak Long? Mula apa? Ustaz, saya ni tua dah ustaz. Pak Long jangan guna istilah tua untuk melepaskan diri kita daripada menghafal Quran. Nabi kata apa dia? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu daripada dalam buayan. Orang Kedah panggil nduih. Daripada dalam buayan sampai ke liang lahat. Makna apa dia? Mengaji ni sampai mati.
Ada tak Nabi kata, tuntutlah ilmu daripada dalam buaian sampai tua. Bila tua jangan mengaji sebab benak, sebab tak rupa nak faham, sebab tak rupa nak ingat. Nabi tak kata. Nak abang tua bukan sebagai alasan kita tak mengapai Quran. Tua bukan alasan kita tak mengaji. Boleh faham? Ayah saya umur 73, 72 lah ayah saya. Sampai lah ni, duk ngapai Quran, hadis. Saya tanya dia, Baba. Baba duk apa ni, Baba ingat kau umur 70 lebih? Dia kata, ingat. Saya kata, ada orang tua kata, dia apa-apa tak ingat. Itu orang tua menyegan. Tak menyegan, malah. Apa? Jangan ambil panjang-panjang, ambil sikit-sikit. Tuan-tuan, kita lama mana dah kita duk baca Yasin malam Jumaat? Sampai hari ni, kalau tak ada surah Yasin, tak boleh baca. Lagu kita dengar 2-3 kali, kita boleh hafal dah. Tapi Quran dengar tak boleh hafal. Betul ke tak? Betul ke tak? Ha? Sebab apa dia? Sebab tak ambil berat dengan Quran ni. Setuju tak saya kata-kata? Kita tak ambil berat. Patut setiap malam Jumaat duk baca Yasin, tuan-tuan. Orang mati baca Yasin. Orang Melayu ni pula dengan Yasin dia minat sungguh. Bagus je lah. Budak baru beranak, Yasin. Orang mati, Yasin. Dapat kerja, Yasin. Kena buang kerja pun Yasin. Masuk rumah Yasin. Kena halau keluar rumah pun Yasin. Nak pi Mekah Yasin. Sangkut kat dekat lain pun Yasin. Kira Yasin ni memang sebatio dengan orang Melayu ni. Tapi sampai kesudah haram dia tak payah Yasin. Surah sejadah. Subuh-subuh Jumaat baca. Tok Imam duduk baca. Kita duduk belakang. Berapa puluh tahun dah. Tapi kalau Tok Imam tak ambil hari tu, tak boleh bawa. Sebab apa? Tak apa. Sebab kita tak ambil berat dengan Quran ni. Ha, saya nak marah ya pun. Dah saya nak kata sebab suruh tuan-tuan panggil saya ceramah. Tak ambil berat dengan Al-Quran ni, tak ambil berat. Cuba Tok Imam terlupa. Tobat tak boleh tegur kat belakang. Suruh Tok Imam kita hari Jumaat dia buat lupa kali. Ha, buat lupa kali. Hari Jumaat nak masuk pula. Buat lupa surah jadah. Sunyi sepi kat belakang. Ada satu cerita di Baling Kedah. Tok Imam tu dia terlupa. Sujud-sujud dia bangun. Tatajafa junubuhum. Dia tak ingat tatajafa tu. Dia sujud-sujud dia bangun-bangun dia diam. Diam tu bukan diam saja. Dia duk tarik daripada alif lam mim duk hantar tak lepas. Tarik hantar tak lepas. Tarik pula hantar tak lepas. Tarik pula hantar tak lepas. Pagi itu semayang ada paksa. Kat setengah jam tu imam tu duk tarik hantar tak lepas. Budak ada sah nombor 4. Dia kata mau aku tak tegur pukul 8 tak habis lagi subuh ni. Budak tu pun dengan confident campak bodoh. Dia pun tegur. Dia confident ni satu bodoh lah tu. Tegur. Walladhi. Walladhi mai mana? Ayat tu tatajafa. Walladhi tu mai mana? Tu imam dah hang tegur tak betul. Aku tak sambung lah. Tu imam pun dia. Budak ni kata tu imam ni dia tak dengar ni. Dia pun up sikit lagi suara. Walladhi. Tok Imam ni kata haram jadah mana duk wallazi kau belakang ni. Tok Imam tak sambut. Dia lagi kuat. Wallazi. Tok Imam tu pun beralih. Bukan yang tu. Duk wallazi. Tak apa. Saya kenal sekali 2017. 2017 ke 2018 tuan-tuan balik tengok. Yang kita puasa hari Sabtu. Last apa nama sebelum puasa tu, hari Jumaat saya pergi ceramah kuliah subuh perdana. Satu masjid di Jitera Kedah. Saya ni tuan-tuan, mana-mana tempat saya pergi, kalau sampai lewat tu saya. Sebab tu jangan duk harap saya sampai awal. Memang tak pernah awal. Saya pun tak tahu nak buat macam mana nak pergi awal. Tadi sampai tuan-tuan dah duk fikir baru saya sampai. Kau saya lah tu. Kalau saya main awal ke 6:30 sampai dah saya buka kipas, buka lampu, tu bukan saya, jin saya sampai tu. Saya lewat mesti saya. Tapi pagi tu saya sampai awal, kuliah subuh. Sampai-sampai orang duduk main sunat, saya pun main sunat.
Habis-habis Tok Bilal pun komat. Bila dia komat, Tok Imam tu tolak saya pergi jadi imam. Allah. Saya bukan nak kata tak boleh ustaz. Lepas tu waktu tu pula nama saya disebut-sebut calon menteri besar Kedah. Bukan imam subuh tak boleh bawa. Anak mufti pula. Saya pun jadi imam. Apa tapi lama tak ulang. Dia ingat-ingat lupa. Sujud-sujud bangun-bangun tatajafa junubuhum 'anil madajih tu saya lupa. Saya baik sikit pada tu imam hak baling tu dia tataja pun tak ingat dah. Saya 'anil madajih tu lupa. Saya pun tataja pak long belakang tu pun tegur. Qul huwallahu ahad habis hawa tu. Subuh begitu habis awal tuan-tuan. Mujur dia buat qul Allah kalau dia buat inna atainah lagi awal. Tak apa. Bila tu imam jim dia tak boleh nak tegur. Sebab tu Pak Long main kita apa Quran Pak Long. Nah, mula-mula apa Pak Long, mula apa. Ambil dulu basic yang Imam Nawawi kata empat surah tadi ni. Saya ulang balik. Imam Nawawi kata sebelum mati hafal empat surah ni. Doa Pak Long nak. Ya Allah, lagi aku tak apa empat surah ni jangan lagi mati. Apa? Elok-elok ingat empat surah. Ya Allah, bagi mati cepat aku lupa balik surah empat surah ni. Pak Long, apa? Yang pertama empat surah ni, Yasin, Sajadah, Insan. Insan tu surah apa dia tak? Hal ata alal insan tu. Yang kita duk baca rakaat kedua bagi Jumaat subuh tu. Sajadah lah. Yang keempat, Suratul Kahfi. Ni yang pertama. Yang kedua nak kena hafal apa dia Pak Long? Surah yang pernah Pak Long ingat, Pak Long terlupa. Betul tak? Ada tak? Dulu muda-muda dulu ni Iqra boleh hafal. Tapi sejak-sejak la ni cuba hafal tak lepas. Lam yakunin dulu ingat, la berkunin muka tak boleh ingat. Sebab apa yang lupa? Sebab tak baca, tak beramal. Tuan-tuan pernah terlupa nak surah Fatihah? Saya nak tanya. Bisa lupa tak? Kok-kok jadi imam. Ambil dia nak mula macam mana tau. Lupa dah tak ada. Melenggan gila babi ya kawan tu. Lupa surah Fatihah. Cuma dia tak tahu Fatihah ada. Kita kata try baca surah Fatihah. Dia kata tak apa. Kita kata alham. Alham apa? Hak tu ada lah. Pak Long, sebab apa Pak Long? Sebab Nabi bagi tahu, Nabi habaq kat kita. Al-Quran ayat yang kamu pernah hafal, kamu bagi lupa, setiap huruf tu akan dakwa kamu di depan Allah Taala kelak. Pak Long pernah hafal dulu Iqra. Pak tu sebab Pak Long tak bawa lama. Ni adik-adik. Ni ustaz nak pesan. Ustaz pun ada mahat tahfiz. Jangan seronok duk hafal tapi lupa. Ayat tu setiap huruf akan dakwa antum di akhirat kelak. Sebelum mati Pak Long ingat balik. Bila kita hafal, mau tak mau kita kena peringat. Kena bawa dalam semayang. Sebab Al-Quran ni kalau kita tak ikat, dia lebih liak daripada unta liak. Bukan saya habaq Nabi bagi tahu. Al-Quran ni Pak Long, kalau Pak Long tak ikat betul-betul, Pak Long hafal, Pak Long tak ikat betul-betul, dia lebih liak daripada unta liak. Tak percaya terai. Hafal 3 hari, hantar bawa tengok, lupa. Dulu sabbih isma rabbikal a'la apa? Lam yakuni napa? Iqra apa? La uqsimu bihadzal balad apa? Tapi kerana lama tak bawa, la tak boleh bawa langsung lah. Apa ya Pak Long? No? Jangan jadi bodoh macam 3 orang budak bukan angkat nak tu imam. Ada seorang tu imam, dia ada anak dara, lawa nak mampu. Tentang orang Kedah ni. Orang Kedah kalau lebih, dia mesti mampu. Dia tak macam tuan-tuan duduk Selangor, gila. Cun gila. Itu Selangor lah tu. Oh, lapar gila. Kami tak ada gila, mampu. Sebab tu orang yang paling banyak ingat mati orang utara. Dia jaga-jaga pagi lah. Amboi. Ngantuk nak mampu. Ingat mati dah awal-awal. Dia masuk beli ayak, dia buka-buka ayak. Amboi sejuk nak mampu. Dua dah mampu.
Dia start motor pergi sembahyang tu, imam baca panjang, panjang nak mampuih. Tiga kali dah mampuih. Orang paling banyak ingat mati orang utara. Selangor tak? Gila. Dia tak? Tuan-tuan ni gila. Sebab tu saya tak boleh cakap Selangor. Saya pi ceramah mana pun saya tetap mempertahankan kekedahan saya. Saya bukan jenis orang munafik. Sungguh. Saya bukan jenis orang munafik. Duk Kedah main Selangor jadi Selangor. Tak rak eh. Saya tak kerti cakap Kalau saya cakap pun tuan-tuan dengar geli telinga. Kita kena hafal Quran ya. Jangan malas ya. Tuan-tuan kata ni pala bapa ke apa ni. Saya tak ada. Saya pergi mana saya tiba Kedah ya. Faham-faham tak faham tu dah. Saya tak kerti orang nak cakap kan. Ada orang dia munafik tau. Dia duduk Kedah, dia main KL, dia nak cakap KL, tobat tak bunyi eh. Lidah Kedah jangan duk buat tak nak bunyi eh. 40 tahun duk Kedah, nemai 4 hari nak cakap KL. Dia naik LRT penuh, minta maaf ya, bunyi elok ni. Minta genshot sikit, genshot mana orang KL panggil genshot. Bak tu tak sempat cakap, jangan duk cakap. Pi Kelantan nak cakap Kelantan, pai makcik tu patah kursi dengar dia cakap. Dia pipi sana dia nak beli buah. Kak bagi buah pelih 3 kilo. Patah kursi maklum tu. 3 kilo aku nak cari mana maklum tu kata. Aku pun ada satu yang pelih kat rumah dia kata kan. Dia nak suruh cari 3 kilo. Maklum tu kata aku pun ada satu yang kat rumah. Dia ada makcik buah pelam. Buah paruh bodoh. Duk buah pelih, buah pelih, buah pelih. Saya pergi ceramah di Perak. Ini cerita bahasa ni tuan-tuan. Pergi ceramah di Perak. Habis-habis ceramah duk makan macam tuan-tuan lah. Habis ceramah buat makan. Saya duk makan, ada Pak Long tu duduk depan saya. Dia pun makan. Kita ni kena bercakap lah, tidak orang kata menyombong. Saya tanya Pak Long tu, eh, mari dengan siapa ni Pak Long? Dia pun jawab, isteri awak. Saya duk ramai nasi panti. Haram orang tua ni dia ambil bini aku kat mana pula. Main dengan siapa? Isteri awak. Saya kata nasi ni tak masuk dalam mulut aku, masuk dalam mulut orang tua ni lagi ni. Ada AJK Surah tu, dia duduk tepi saya, dia tengok saya tak faham. Dia kata, awak tu saya ustaz. Mujong lagi. Saya pun makan. Main naik apa? I pangkoh limih. EX5. EX5. Orang Perak panggil I pangkoh limih, dia kata kan. Mana saya nak boleh bercakap lagu tu tuan-tuan. Saya masa mula-mula kahwin tu, cerita bahasa tu lah. Saya bawa bini saya pi shopping dekat masjid India. Shopping raya. Saya baru tahu sebab apa orang lelaki ni dia jarang shopping dengan bini. Allah. Bini saya pun serupa bini tuan-tuan lah. Dia pun perempuan, bukan pondan. Dia pun perempuan. Bini saya. Patut saya duk tengok awak Pak Long ni dia tak nak duk shopping dengan bini dia. Kalau lepas habis shopping kita duk lari tau. Baru saya tahu. Oh, orang perempuan ni jangan duk main Pak Long lah. Dia nak cari tudung selai 10 kedai haram tak jumpa. Dia tak macam kita. Satu kedai 10 barang boleh beli. Pergi shopping baju raya satu kedai lah. Daripada kepiah sampai ke kasut. Oh, perempuan tak. Tu yang kata nafsu tu. Yang tuan-tuan dah dengar kan ustaz-ustaz kata orang perempuan ada 9 nafsu tu. Bukan nafsu syahwat tu, nafsu tu. Tuan-tuan cuba tengok, kita satu nafsu ya. Tak ada apa. Tuan-tuan cuba tengok beza orang lelaki dengan orang perempuan. Tuan-tuan bisa beli sependak. Ni Pak Long ni macam heran, tak nak beli sependak apa? Tak nak pakai apa? Sependak Pak Long. Cuba tengok sependak kita dengan sependak orang perempuan. Beza ke tak? Spender lepa kena buka tak terak. Dia pegang satu-satu tengok. Rendah korang spender ni. Dia kena ada rambu-rambu kat tepi tu baru geli-geli dia kata kan. Dia pegang. Dia tak minat dia letak. Dia ambil lah spender nombor 2 dia tengok. Spender kita ada gitu. Tak ada eh lepa gulung-gulung dalam kotak betul tak? Dia pegang kotak tu Adidas. Dia tengok saya ni, saya aku eh. Dia tak tengok cok halal dah, spender mana ada halal. Kok dia tengok tak ada cok halal ni, babi pakai ke apa, tak ada eh. Babi mana pakai spender. Dia pegang spender tu, dia buat pergi kat kaunter, dia beli. XL.
Dia balik-balik buka kena es. Haram semua. Bukan kata tarik nak sampai kat pinggang. Takat betih dah sependa tu boleh masuk. Dia londeh balik sependa tu. Dia nak bubuh gulung pergi hantar balik. Kan dia tarik bagi jadi SL juga sependa tu. Tu kata orang lelaki. Saya bini saya waktu tu selai tudung 10 kedai tak jumpa. Bulan Ramadan. Kita jalan ni peluh. Tak marah. Masa tu ciwi lagi baru kahwin. Baru 3 bulan. Dalam hati kata haram dia nak cari tak mana lagi. Aku tak nak jalan ni lah. Sampai kedai ke 10 saya kata yang kalau tak beli balik terus. Okey. Dia pun masuk dekat masjid India tinggal atas kedai tu. Masuk-masuk dia pun pergi cari tudung. Saya duduk kena aircon. Sales girl tu dia duduk main kacau saya. Dia mat. Ya bapak. Ha. Bapak butuh apa? Dia tanya saya. Kita orang Kedah bukan boleh dengar ayat butuh ni kita geram. Saya duduk sandak betul terus. Hang kata apa? Gak bapak butuh apa? Butuh hang. Kata. Butuh saya. Enggak, bapak butuh apa? Butuh hang. Bini saya duk cari tudung lari pai. Kita kepiah duk atas kepala, mulut duk butuh. Dia kata apa ni? Mulut duk butuh yang lebih duk atas kepala. Daklah dia kata aku butuh. Bini saya kata, "Dak abang oi, butuh tu makna nak apa?" Ha, mana aku nak tahu. Aku orang Kedah, hang kata butuh apa? Butuh hang ha? Ni yang kata bahasa ni tuan. Balik-balik. Nak cerita anak tu imam tadi. Malam ni tentang kan dapat serius sangat. Ceria-ceria lah sikit. Dah lah duk kena muhung. Tu dapat serius lagi tension lah. Tak lama lah. Masa dah habis kurang 9, setengah jam ni. 9 suku kita habis kan. Ha. Saya pun tak lajak lah. Lajak buat apa. Lepas bayang sampai 9 suku lah. Dia tak? Saya tak nak minta. Sebab tu tuan-tuan panggil saya ceramah. Jangan duk tanya berapa. Saya tak suka. Prinsip saya mudah. Bagi ambil, tak bagi aku tunggu. Itu lah prinsip saya. Anak tu imam ni tuan-tuan nak cerita yang kita hafal Quran ni. Anak darah tu imam ni lawa. Bila lawa, tiga orang pemuda ni duduk kenal dekat anak darah tu imam ni. Dia minat dengan anak darah tu imam sebab anak darah ni lawa. Tok Imam ni pening, aku nak pilih yang mana? Sebab anak aku ni anak darah. Kalau nak teruna, tak apalah boleh menikah empat ni anak darah. Lepas kali Tok Imam panggil tiga-tiga orang tu main depan dia. Ni aku duduk dengar hampa tiga ni. Tok Imam ni orang utara. Dengar hampa tiga ni duduk kenal kat anak darah aku betul ke? Betul tu. Ish aku nak buat macam mana ni? Anak aku ni anak darah. Kena pilih salah seorang daripada hamba. Tak apa lah tu. Tok pilih lah macam mana pun. Tok Imam pun kata aku nak habak kat hampa awal-awal lah. Aku nak cari calon menantu. Aku tak pilih. Dia ni kerja besar. Kereta mewah. Rumah besar. Gaji besar. Lawa aku tak kira. Tapi yang aku nak calon menantu aku ni. Dia mesti menghafal Quran. Jadi aku nak tebuk hampa sikit boleh tak? Surah Lazim ya? Boleh tu. Ya okey. Ha, seorang yang pertama. Nama apa? Dia kata nama saya Asri tu. Asri. Ya. Dah nama hang Asri, hang apa? Suratul Asr. Suratul Asri. Sebab hang nama Asri. Budak ni pun wal as innal insana lafi khus illa alladhina amanu. Sampai habis kelah. Tok Imam kata bagus. Nama dua. Hang nama apa? Saya nama Anas tu. Anas Suratul Nas. Saya nama dia pun qul a'udzu bi rabbin nas malikin nas. Hak nombor tiga pecah peluh sebab nama dia Yasin. Dia kata haram dah aku dia kata. Asri suratul az. Anas suratul nas aku Yasin oh. Pecah peluh habis-habis budak ni peminal jinnati wan nas. Tu imam tanya, "Hang ni nama apa?" Dia kata cerita betul-betul lah tok nak. Nama saya ni Yasin tapi mak dengan ayah panggil qul wallahu ahad dia kata. Kih tak apa? Pak Long, apa? Tu hak yang ketiga. Yang keempat, hak Al-Quran yang kita kena buat apa dia? Dah belajar, dah baca, dah hafal, kena faham. Tuan-tuan kena faham. Kalau tuan-tuan tak faham,
faham macam mana tuan-tuan nak beramal dengan Al-Quran, sebab tuan-tuan tak faham. Faham tak saya kata ni? Dah tak faham nak beramal macam mana? Sebab tu kena belajar. Masjid surau kita buat kuliah tafsirul Quran, mainlah belajar. Yang kelima, dah faham kena beramal. Kena beramal. La buddha, tidak dapat tidak. Tidak ada choice, tidak ada pilihan, kena beramal dengan Al-Quran. Sebab tu Allah Ta'ala sebut, Al-Quran yang aku turun kepada hampa ni untuk apa dia? Litahkuma bainan nas, untuk manusia berhukum di kalangan mereka dengan apa yang Allah Ta'ala sebut dan firman di dalam Al-Quran. Litahkuma bainan nas. Ustaz, tu baru lima. Ustaz kata ada enam. Yang nombor enam, Pak Long. Apa dia, Pak Long? Kena dorong orang cintakan Quran. Duha Quran. Kita kena ajak orang cintakan Al-Quran. Ni kita dah cinta Quran lah. Kita dah belajar. Kita dah apa baca. Kita dah hafal. Kita dah faham. Kita dah beramai. Kita kena ajak orang sayangkan Al-Quran. Ni tanggungjawab dan amanah yang pertama Allah Ta'ala pernah offer kepada langit bumi, dia pun tak mau terima. Jadi saya rasa cukup sekarang ni dulu malam ni tuan-tuan. Saya malam ni mai, saya nak bagi satu amalan kepada tuan-tuan. Satu amalan yang saya dapat daripada seorang ulama besar daripada bumi Mesir. Nama dia Dr. Ahmad Umar Hashim. Siapa dia? Dia ni ustaz. Dia ni adalah mantan Rektor Universiti Al-Azhar Mesir. Orang yang hebat. Kalau tuan-tuan ada anak-anak yang mengaji di Mesir, ada anak-anak yang pernah belajar di Mesir, mereka akan kenal dengan seorang ulama yang bernama Dr. Ahmad Umar Hashim ni tuan-tuan. Dia mai ke Kedah pada bulan apa nama, bulan 9 yang lalu. Dia ada berikan kepada kami satu amalan. Yang amalan ni saya nak bagi kat tuan-tuan. Amalan tersebut yang bernama Salatul Faraji. Binatang apa ustaz? Salatul Faraji ni, dia bukan binatang, dia amalan. Iaitu selawat melepaskan diri daripada kesulitan. Tuan-tuan boleh apa tak kalau saya bagi? No, tuan-tuan ni apa yang kuat, lupa pun kuat. Itu masalah tuan-tuan. Jadi sekejap tuan-tuan keluar, tuan-tuan tengok ada tepi tu, ada meja jualan. Daripada Yayasan Ariadah. Tuan-tuan ambil bulletin Yayasan Ariadah seorang satu. Ambil dalam bulletin tu dia ada doa ni. Jadi saya baca sekali tuan-tuan ikut. Selawat ni tuan-tuan balik beramal lepas daripada setiap kali semayang. Makna sehari semalam lima kali tuan-tuan baca. Nah saya baca tuan-tuan ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salata jalal wasallim salama jamal ala hadrati habibika sayyidina Muhammad waghshahu Allahumma binurika kama ghashiyathu sahabatut tajalliyat fanazara ila wajhikal karim wabihaqiqatil haqa'iq wabihaqiqatil haqa'iq kallama mawlahul azima alladhi a'adahu min kulli su' Allahumma farrij karbi kama wa'adta amman yujibul muttarra idha da'ah wa yakshifu su' wa'ala alihi wa sahbihi amin. Doa ataupun selawat ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada masalah, ada masalah tak? Ada hutang payah nak bayar, sakit nak sihat, apa sebarang kesulitan, tuan-tuan baca lepas sembahyang, insya-Allah Allah Taala akan rungkai kesulitan tuan-tuan, insya-Allah. Nak ambil mana ustaz? Sekejap tuan-tuan ambil.
Tuan-tuan habis sembahyang satgi, saya nak umum, tuan-tuan keluar daripada pintu-pintu ni, petugas-petugas yayasan Ar-Riyadah akan letak tabung. Tabung ni tuan-tuan, kalau tuan-tuan malam ni berhajat nak bersama dengan saya membantu agama. Saya ada mahat tahfiz di Kedah, Yayasan Ar-Riyadah. Yayasan ni kita ada mahat tahfiz. Lepas tu kita ada bela anak-anak yatim. Anak-anak yatim ni kami tak buat satu tempat dah. Mak pak mati duduk dengan abang. Mak pak mati duduk dengan Tok Wan. Kita biaya mereka. Fakir miskin, kita bantu. Sebulan tuan-tuan, saya kena manage yayasan ni. Kos dia RM84,000. Budak-budak tahfiz, anak yatim kita bagi mengaji percuma. Yang tak yatim ada duit banyak, tak ada duit mengaji. Jadi kalau tuan-tuan rasa nak bantulah, rasa nak bantu, lintas kot tabung tu, raba-raba duit dalam poket, tengok-tengok ada bubuh. Kalau jadi macam mamu seorang di Penang tu, tak payah bubuh lah. Ada mamu ni, dia saya kata bila raba-raba poket, ada duit bubuh. Dia pun raba-raba, ustaz, mamu duk raba tak kena duit, duk kena telur ya. Ha, saya kata dia ada bubuh telur lah. Telur mamu, mamu simpan lah. Nah, ada peluang bubuh. Atas tu dia ada bulletin, ambil baca. Yang kedua tuan-tuan pergi tengok dekat meja jualan. Dia ada dua jualan. Jualan yang pertama, Haji Najib kita daripada sini, dia ada bawa lah. Tuan-tuan boleh tengok, dia ada bawa apa nama, honey lemon drinking. Tuan-tuan boleh dapatkan di luar sana. Nah, honey lemon drinking. Dan dia ada bawa juga apa nama, minyak. Minyak yang dibaca 30 juzuk Al-Quran. IK oil. Tuan-tuan kalau ada masalah sengal-sengal di dada apa minum, kalau ada masalah makhluk halus hidup kacau, amalkanlah. Nah, dan dia ada juga bawa minyak-minyak wangi dia yang diruqyah oleh Dr. Datuk Ismail Kamus. Tuan-tuan boleh dapatkan. Sebelah meja dia ada saya punya produk. Tuan-tuan tengok produk dia, tuan-tuan tengok produk saya. Saya dah bawa yang pertama, saya bawa minuman Top Coco. Tuan-tuan yang tengok saya punya Facebook, tuan-tuan katalah, Top Coco ni minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam, Bali. Dan kita punya serbuk diruqyah oleh ulama. Puak-puak Wahabi ni, dia duk kata ni ayak diruqyah, baca ayak apa. Tuan-tuan nak minum ayak, paling kurang tuan-tuan baca bismillah ke tak? Ruqyah lah tu. Tapi kita baca ayak panjang-panjang lah. Khasiat dia apa dia Ustaz Tok Koko ni? Yang pertama, siapa yang dahaga, hilang. Minum ni hilang dahaga. Tuan-tuan tak percaya terang dah tengok. Kalau ada anak-anak yang masalah, lembak, mengaji lambat boleh. Ni adik-adik kita duduk hafal Quran. Amal. Saya ada 20 orang pelajar tahfiz tuan-tuan. Main nak mengapai payah apa. Saya amalkan benda ni. Anak-anak tuan-tuan yang suka lena dalam kelas, amalkan. Tuan-tuan suka lena dalam kuliah, minum. Pai ustaz tu kata, hang macam pak hang, aku ngajak malam pak hang lena. Aku main kelas pagi, hang lena. Memang keturunan lena dalam kelas ni. Ataupun Pak Long yang ada jenis letih apa semua aman. Anak-anak berusia 2 tahun ke atas, dah boleh minum. Saya pergi baca khutbah di Masjid Al-Khairiyah Gombak kemarin. Tok Imam dia kata, anak saya tak minum dah susu. Doa amal yang ni ustaz, safe. Nampak perubahan tu lain. InsyaAllah. Harga dia berapa? Sekilo RM19. Pek setengah kilo RM10. Pek ada 20 bungkus kecil. Tuan-tuan payah ingat nak bancuh apa? Yang tu tuan-tuan koyak, satu secet, satu cawan. Harga dia RM20. Boleh dapatkan di luar sana. Dah saya promote malam ni, mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang ada kedai runcit. Mungkin lepas ni orang, kita nak BMF lah ni. Buy Muslim first. Tak payah duk makanlah produk bukan Islam tuan-tuan. Kita bukan nak boikot, kita kata utama produk Islam. Yang ni halal dah tentu, kita duk makan hak bukan Islam, makan-makan. Allah, dia kata ada babi dalam tu, celaka tu. Berapa lama dah tuan-tuan duk makan produk bukan Islam? Banyak mana dah babi tuan-tuan makan? Makan-makan yang ni, dia kata lemak babi. Makan yang ni tulang babi. Saya ingatlah tuan-tuan, saya ingat. Kalau kita kumpul sikit-sikit, perasan 4 ekor babi kita makan dah tuan-tuan. Nampak ekor babi, saya rasa kita makan lah. Di kalau tuan-tuan yang ada kedai runcit, yang nak jadi kami punya rakan niaga, yang nak ambil produk ni letak, insyaAllah, ambil letak, maklum kepada kami, kalau lepas ni, kalau ada orang call di Kelang, kami suruh pergi ambil di situ. Nah, sama-sama kita membantu insyaAllah. Yang kedua dekat meja saya tu, saya dah bawa mana ni, tawaran kepada tuan-tuan,
Saya ada pelajar-pelajar tahfiz yang anak yatim, yang susah. Budak-budak ni tuan-tuan kita duk biaya. Saya biaya ni, tahfiz saya, saya 6 tahun sekali baru saya ambil. Yang best yang pertama tu sekarang ni saya dah hantar lepa buat program diploma. Diploma tu pun kita biaya setengah yuran lepa. Tuan-tuan saya dengar tak cerita kita bangkit di Padang Mahsyar dalam keadaan bertelanjang? Saya dengar tak? Saya dengar tak? Imam Sayuti kata dua golongan yang takkan bertelanjang di Padang Mahsyar kelak. Salah seorang mereka yang ada keturunan yang hafal Al-Quran. Ada keturunan yang hafal Al-Quran. Kita mungkin tak ada anak hafal Al-Quran, tak ada cucu hafal Al-Quran, mari kita bantu anak-anak tahfiz kita. Saya ni saya nak abadkan tuan-tuan, bila mana ceramah-ceramah saya disekat, yang saya bimbang bukan diri saya, sekolah saya. Sebulan 84,000 kita duk kena cari. Daripada hasil tok koko ni, kita dah dapat dalam lebih kurang dalam 70,000, 80,000. Lebihan tu saya kena cari daripada tabung-tabung yang kita letak. Ada satu WhatsApp pokok ni, dia kata apa dia? Seorang ahli fan, kulluman alaiha fan. Dia kata, kita nak tengok sejauh mana sekolah dia bertahan. Lepa ni, bila lepa sekat, lepa nak tengok antara yang tutup sekolah ni lah. Saya tak reda tuan-tuan nak tengok budak-budak saya ni yang saya biaya, saya tak boleh biaya dah. Jadi saya nak minta tuan-tuan tolong yang tu lah. Nah tuan-tuan nak tolong macam mana, saya tak minta banyak. Kalau tuan-tuan boleh komitmen RM10, RM20 setiap bulan cukup lah. Kalau lebih tu pulang. Nak komitmen macam mana, kita nak bantu budak-budak ni kan hak kita yang keenam tu kan. Kena jaga orang untuk sayang Al-Quran. Yang saya abang tadi. Di meja tu dia ada borang. Untuk buat pemotongan duit dalam akaun bank setiap bulan. Tuan-tuan ada duit dalam akaun bank. 7 jenis bank yang tak boleh. Afin Bank, Agro Bank, M-Bank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tabung Haji. 7 ni yang tak boleh. Lain pada tu boleh. Maybank, CIMB, Bank Islam, RHB, Hong Leong, Poh Kong, mau boleh. Nak buat macam mana Ustaz? Tuan-tuan pi dekat staff saya tu ambil borang. Borang tu saya nak beritahu jangan bawa balik. Sebab kalau tuan-tuan bawa balik borang tu, tuan-tuan pergi hantar dekat bank-bank cawangan, nanti lepas tendang dengan borang tu dengan tuan-tuan sekali. Kebenaran bank negara hanya dibagi kepada kami saja untuk buat proses ni. Sebab tu dekat borang tu dia ada barcode, barcode tu yang kami. Jadi dia ada dua keping borang. Borang yang pertama tuan-tuan ambil bank warna hitam. Lain benda warna hitam tak boleh. Isi nama, nombor telefon, nombor IC, akaun bank mana, berapa ringgit, sign. Contoh RM10 pun RM10, RM20 setiap bulan pun RM20. Borang yang kedua, sign saja, jangan duk isi apa. Sebab yang tu kami nak kena isi dengan komputer. Kalau tuan-tuan pergi kacau kotak-kotak tu, borang tu reject. RM10 setiap bulan, insyaAllah tak susah tuan-tuan. Nah, untuk kita nak bantu budak-budak kita nak mengaji Al-Quran. Dan yang terakhir, dekat sana juga ada, saya bawa resit wakaf pembangunan masjid Yayasan Ar-Riyadah di Yala, Thailand. Di Universiti Islam Sheikh Daud Fatonif. Saya pergi tengok tempat tu tuan-tuan dulu, Allah. Saya buat bangunan kita kemas-kemas. Bila pergi tengok di sana tuan-tuan, universiti ni mengaji. Dengan bangunan tuan-tuan bayang daif, dinding tak ada. Anak-anak Islam sana duk belajar. Kelas ni tuan-tuan, kita semen lepas tanah. Saya turun-turun, saya pun tak tahu, mulut saya terkeluar waktu tu, saya tak tahu. Saya kata dekat lepas, demi Allah, saya akan infak diri saya untuk membangunkan universiti ni. Kita nak buat satu bangunan kelas 4 tingkat, kita nak bina masjid. Yang malam ni saya nak minta tuan-tuan tolong wakaf untuk pembangunan masjid. Banyak mana terpulang resit dari luar sana. Masjid tu 1.7 juta, kita nak buat 2 tingkat. Bangunan 4 tingkat 1.8 juta, lah ni dah dekat-dekat nak siap dah 80%. Masjid ni kita nak naik dah. InsyaAllah bulan ni saya nak pergi hantar 100 ribu duit kat lepas. Jadi siapa yang nak tolong, sama-sama boleh buat di luar sana lah. InsyaAllah tuan-tuan lah. Cukup sekadar tu dulu. Saya mohon maaf banyak-banyak. Terima kasih pihak surau kerana sudi jemput. Terima kasih tuan-tuan, ramai-ramai malam ni. Keluar kencin masuk balik tak lari. Itu saya seronok tu. Nah, keluar kencing masuk balik baguslah.
Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kita, Allah Ta'ala memberkati kita, dan Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takbir, takbir, takbir. Mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Serangkap pantun untuk tuan-tuan, anak Hindu min ulak bulu. Thank you, I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.